Telepon dari bilik. Banyak kali ikut saya telefon. Sorry, saya silent ikut tadi. Awak tahu ke saya telefon nak gerak awak sahau. Tapi saya bangun dah tadi. Tak apalah. Kau makin ke bunyi yang lain tu. Duduk lah. Duduk. Mana ada? Betul tak tipu ni? Eh? Oh, betul saya ni sakit gigi. Awak tak tipu saya ke? Duduk. Betul. Oh, saya tak angkat pun. Bang. Okey, tak apa. Kau tahu ke? Saya ni kalau orang tipu saya patah benar. Duduk. Mana ada? Okey lah. Tak apalah. Bye. Love you. Love you too. Bye. Boleh dah Oh, bahaya. Tidak begak. Begak ni untuk amat kita habis. Oh, bahaya. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faris ID Viral TV. Berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia, surga nanti. Pulang Melaka so. Mestilah saya bawa awak tempat comel-comel. Pandai awak puji hati saya, okey? Saya awak, okey kan? Eh, awak. Ya. Raya tak lama dah, okey? Oh, raya ketiga lah. Kita tunai. Ingat. Baik. Mestilah ingat, aduh. Baju kita warna kep, eh? Sesuai. Ikut lah, gelak-gelak kau. Comel kot. Oh, kalau saya boleh nak curuh warna lembut. Biar orang nampak ni. Cuma. Tak apalah. Ikutlah warna kebatas awak lah. Betul. Oh, atau awak. Biar saya bila dah. Oh. Sungguh ni. Marong tiba, romarong tiba, romarong tiba. Bicara. Ada. Ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Eh, saat belum dah mahu pergi kahwin saat dah tadi. Saat dah tu. Saat ni saya duduk ni. Bos dah mai ye. Mentah. Lambat dah ni nak pergi bazar Ramadan ni. Aduh, maaf. Sorry. Secik dah menunggu tahu dok. Oh, saya gila dah sungguh. Cepat sikit. Okeylah, bye. Oh, bye. Keluar kat ni. Pi. Dah. Oh, mereh. Teh. Motor macam tu. Mama. Tak buat air. No. Dah. Tiba. Ingat orang tak pernah aku nunggu. Dua orang maya ke tadi ayat dah ke? Aduh.
puasa ke tak ni? Puasa lah. Cuba panik kau ni. Cuba panik kau ni. Panik kau ni. Tu kenapa tu? Itulah selama ni orang saya. Kau tahu dah? Lama orang saya. Tapi saya tak pernah percaya. Tak apa lagi tu. Sangat kau tipu saya. Dok, mungkin. Tak apalah setakat ni. Dok, sabar dulu. Eh. Okay.